Assist done. Ooh, fatty, Kesha. Eh, patut je nak open lah. She's when? She's when. Ooh. Pain dia. Hey! Dah. Dia what? Crate lah. Dia spawn crate. Okay, ada spawn crate one. Stay. Stay lah pantat. Dah aku nak tengok kamera babi. At A ya. Like tak bodoh sial babi je. Woy. Tak kakak pantat kau dah layam. Ayam. Oh my god. Ayam. Fuck you. Kau boleh ke screen. Steward di sini ayam. Last two at you all mah. Left satu. Oh left eh. Free ya. You going? Mission accomplished. Where? I'll go right side. Left side. Okay. Kedian. Depan. Where? Sofa. Abi depan. Fah, cibai lah. Just now di mana? Atu tu. Tusuk bilu, bilu tu. Masih. Just like sofa. Ya, okay, lah. Hello ah, Fatty. Oh no, shit. Tu. BC mama. Left side. Dah. Headshot. You fall back ah. Bully kids. Fire in the hole! Fire in the hole! Gas! Hey, kagum ni kan? Yang you barat ke dah? Hipri. Dia yeah, kagub ya. Kagub B middle lah. Ari. Tak lah. Kagub B middle. Oh my god.
down. Bos kau buat apa bodoh? Jangan buat terencat je. Hecong lah ni gameplay orang. Saya kena stack ni baik. Kau buat tamat kau. Dua, satu A, satu B. Kau go mana? Yeah. Tempat tadi? Fire lah. Yeah. So far one more. Coming in. Dia nampak kau. Ada air gun. So far mana? Just one. Nice. Ah. Rock dua. Rock dua kan. Rock got two. What? Share. Double kill. Ah, my body, my body. My body lah. My body. My body ni. Oh no. Share, share, share. Hoggy Jack Bone. What the? He holding. Don't be ghost. Near you. Mission failed. Just there so far. Cargo B middle. Right side. Baik kuda. Stay hot. Top top one. Hey. Uy, what the? Set lah bos. So far, so far. Ciao, game people. So far. Mission accomplished. Operation is a go. Gas, gas, fire in the hole. E entrance, so far one. So far one, E entrance one. Outside E entrance. Oh, enggak menang dia balik boom. Enggak atas ke mak? Tadi dekat. Aku baru nampak dia balik boom. Tak sempat dah tight.